Siapa yang tidak tenang di dunia ni ada masalah di akhirat. Bukan saja tidak tenang di dunia ni ada masalah di dunia, tapi orang yang tak tenang di dunia ni ada masalah di akhirat. Saya ingin memetik kata-kata ulama. Banyak ulama yang senada sama saja. Baca dalam buku ini sama, baca dalam buku ini sama, sehingga saya tak tahu siapa yang sebenarnya yang memulakan ungkapan ini. Ungkapan ini berbunyi begini, ya. Di dunia ini ada syurga. Di dunia ini ada syurga, iaitu syurga yang disegerakan. Dalam istilah Arabnya al-jannatul ajilah, syurga yang disegerakan. Syurga yang disegerakan ini ialah qalbun salim, hati yang sejahtera. Ya, jadi di dunia ini ada syurga di hati kita, bukan di wajah kita tapi di hati kita. Ya. Itu yang dikata dalam taman ada hati, dalam hati ada taman tu. Mungkin itulah yang dimaksudkan. Ya, iaitu qalbun salim. Dan mereka melanjutkan lagi kata ungkapan itu, dia kata, siapa yang tidak dapat syurga di dunia, mereka juga tidak akan dapat syurga di akhirat nanti. Yang ini membimbangkan kita. Yang ini menyebabkan kita susah hati ni. Kalau kita betul-betul tak berusaha, ya. Artinya kalau hati kita tidak tenang di dunia, itu petunjuk kita tidak akan dapat ketenangan di hari akhirat nanti. Jadi sebelum kita mati, berpisah nyawa daripada jasad, walaupun sedetik sebelum kita mati, mesti kita dapat apa yang dia kata qalbun salim. Sekiranya kita tak dapat qalbun salim dan waktu itu kita meninggal dunia, berpisah nyawa daripada jasad kita, perjalanan kita, ya, seterusnya daripada alam dunia ke alam barzah pergi alam mahsyar, na'udzubillah, takut terdampar ke neraka, na'udzubillah. Sebab Allah hanya nak nilai hati kita. Yaumala yanfa'un malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari akhirat, hari yang mana tidak berguna anak pinak, harta benda, kecuali orang yang membawa hati yang sejahtera, hati yang tenang tadi. Hati yang sejahtera ni hati yang kuat iman, hati yang kuat tauhid, hati yang ada sifat redha, hati yang ada sifat sabar, hati yang ada qanaah, hati yang ada pemurah, hati yang ada pemaaf, terjauh daripada hati yang pemarah, hasad, dengki, pengecut, bakhil. Ini. Jadi tugas kita sekarang ialah mesti kita mendapat bahagia. Ya, mendapat kebahagiaan, ya. Iaitu kalau kita mesti kita mendapat bahagia dengan yang pertama, kita jelas apa erti bahagia. Dan yang kedua, kita mesti sanggup membayar harga untuk mendapat bahagia tadi. Subhanallah, ya, ini yang diterangkan dalam Al-Quran. Tadi yang saya katakan fakta tadi. Begitu juga telah dijelaskan dengan pengalaman-pengalaman hidup yang kita lihat. Bintang-bintang Hollywood tadi, ya. K-pop yang sebagainya, banyak bunuh diri. Di puncak karirnya mereka bunuh diri, rasa kosongan, emptiness dan sebagainya, ya. Baik, itu dia. Tetapi anehnya manusia ni, otak dia macam otak kelekatu. Maafkan saya, termasuk saya jugalah otak kelekatu kadang. Ya, ini disebut oleh guru-guru kita, sebut manusianya otak ni macam otak kelekatu. Macam mana? Kelekatu adalah spesies serangga yang sangat obses dengan cahaya. Dia sangat tertarik dengan cahaya. Jadi kalau di kampung-kampung ada lampu pelita ke lampu gasolin ke dulu, jadi bila nyala saja, kelekatu ni ada, dia datang dekat dengan cahaya ni, dekat tangga kepala ni jatuh. Kelekatu yang kedua datang, jatuh. Akhirnya berpuluh-puluh, beratus-ratus kelekatu mati di bawah cahaya gasolin atau lampu gasolin ataupun lampu mentol ini. Jadi tak pernahlah seekor kelekatu, katalah kelekatu yang pertama dia pergi dekat cahaya tu, kepala dia kena jatuh. Kelekatu yang kedua pun, dalam perjalanan dia nak pergi cahaya tu, sempat dia tengok kawan dia dah jatuh, dah mati, maka dia buat U-turn. Dia takkan pergi, tak, dua macam tu, tiga macam tu, akhirnya berpuluh-puluh macam tu. Begitulah manusia yang otaknya kelekatu. Dah Allah paparkan macam mana di dalam Quran akibat orang yang memilih jalan selain daripada jalan Allah, selain daripada Al-Quran untuk mencari bahagia. Dia bergantung kepada harta, dia bergantung kepada rupa, dia bergantung kepada kuasa, dia bergantung kepada nama. Akhirnya
mereka hancur musnah macam kekatu yang jatuh. Tetapi kita tidak, masih lagi lalu track yang sama, dan kita na'udzubillah, menghadapi permasalahan yang sama. Nah, ini betul saya nampak. Kita nampak manusia sekarang ni berebut-rebut untuk mendapat perkara-perkara yang saya sebutkan tadi. Contoh, saya kata di tempat saya tinggal, kalau hari bekerja, weekdays, pagi-pagi lagi orang dah keluar daripada taman untuk pergi bekerja dengan kereta masing-masing, dan selalunya terjadi jam pada hari bekerja dululah, terjadi jam di dalam taman lagi, belum lagi keluar jalan besar, dalam taman lagi dah jam dah. Kalau tak mau terlibat dengan jam, keluar sebelum subuh, ataupun sebaik saja kalau kita sembahyang masjid, sebaik saja imam memberi salam yang kedua, jangan tunggu doa, terus kita doa dalam kereta lah kita dia. Kalau tidak jam. Itu weekdays. Weekend, hari tak kerja, subhanallah, lengang. Jalan lengang, tidak ada halangan, lengang selengang-lengangnya. Termasuk yang lengang surau dan masjid, lengang juga. Rupa-rupanya kita ni bangun untuk hanya semata-mata cari makan. Tak salah lah cari makan tu, cari rezeki, artinya rezeki yang halalan dan thayyiban, tak salah. Tetapi janganlah dipinggirkan. Tadi soal apa tadi? Soal kesenangan tak salah, tetapi soal ketenangan. Dalam masjid itu kita ada solat, dalam masjid itu kita ada zikir, dalam masjid itu ada baca Quran. Kenapa terus lengang? Jadi ini menunjukkan bahawa manusia lebih utamakan, lebih utamakan kesenangan berbanding ketenangan. Manusia lebih utamakan keseronokan, kegembiraan berbanding dengan ketenangan. Sebab itu manusia semakin kurang ketenangan. Jadi ini realitinya.